Selamat petang, salam sejahtera. Saya mau kongsi dengan kamu semua. Selepas beberapa jam Najib ataupun ketika Najib kalah di mahkamah, akhirnya ketua kepada penghakiman hari ini, yaitu Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datuk Abdul Rahman Sebli, buka cerita. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan share video ini. Menurut Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datuk Abdul Rahman Sebli, punca Najib masuk penjara adalah kerana peguam beliau. Peguam punca Najib masuk penjara, dipetik daripada BH Online, Abdul Rahman. Beliau mengatakan adalah tidak adil bagi Datuk Seri Najib Tan Razak terpaksa membayar harga yang tinggi dengan meringkuk dalam penjara semata-mata atas kesilapan yang dilakukan oleh peguamnya. Demikian penghakiman menentang yang diputuskan Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datuk Abdul Rahman Sebli. Abdul Rahman adalah satu-satunya hakim dalam panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan yang memberikan kebenaran kepada bekas Perdana Menteri untuk menyemak keputusan pada 23 Ogos lalu yang mensabit dan menjatuhkan hukuman 12 tahun penjara serta denda RM210 juta terhadapnya. Beliau yang membacakan penghakiman menentangnya sehubungan itu memutuskan penghakiman rayuan akhir yang diputuskan panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan itu diketepikan dan Najib dilepas serta dibebaskan daripada semua tuduhan terhadapnya. Menurut Abdul Rahman, satu-satunya perkara utama bagi Najib adalah untuk melihat bahwa peguam bela yang mewakilinya bertindak demi kepentingan terbaik beliau. Namun, semua itu tidak berlaku dalam prosiding rayuan akhir itu. Beliau berkata dalam prosiding itu, peguam Hisham Teh Potek tidak mengemukakan hujahan selepas memaklumkan kepada panel bahawa beliau tidak bersedia untuk berbuat demikian, menjadikan ia didengar oleh satu pihak sahaja. Pemohon yaitu Najib langsung tidak diberi peluang untuk didengar dan perkara itu menyebabkan satu ketidakadilan yang sangat besar kepada dirinya. Dalam keadaan ini, pemohon berada dalam keadaan yang sangat tidak bernasib baik kerana tidak diwakili ketika prosiding rayuan akhir, kata beliau. Justru, sabitan terhadap pemohon hendaklah dibatalkan kerana tiada representasi, katanya lagi. Abdul Rahman berkata apa yang berlaku pada prosiding rayuan akhir itu menunjukkan kepentingan perwakilan undang-undang bagi seseorang perayu. Beliau berkata tiada apa-apa yang menunjukkan bahawa Najib tidak sepatutnya diberikan penangguhan kerana beliau tidak diwakili. Justru permohonan kebenaran untuk menyemak keputusan berhubung penangguhan mesti dibenarkan, katanya. Najib masih berdepan 3 lagi kes mahkamah termasuk penyelewengan RM 2.3 bilion dana 1MDB yang kini di peringkat perbicaraan dengan pendakwaan telah memanggil seramai 44 saksi. 2 lagi kes ialah pecah amanah jenayah berjumlah RM 6.6 bilion berhubung pembayaran kepada International Petroleum Investment Company IPIC dan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC internasional sebanyak RM 27 juta yang masing-masing masih di peringkat pengurusan kes. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi, bye bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saya nak kongsi dengan kamu semua, rupa-rupanya ini punca Najib Tun Razak diteruskan penjaranya selama 12 tahun dan denda 210 juta selepas kalah dalam penghakiman di mahkamah hari ini. Sebelum kita teruskan, mohon kiranya anda tolong save video ini, tekan butang subscribe bagi yang belum menekan butang subscribe. Saya mau kongsi dengan kamu semua supaya kamu boleh share kepada semua orang. Ini sebab Najib kalah di mahkamah hari ini. Mungkin ramai lagi yang tak tahu, mungkin ramai lagi yang tidak tahu, mungkin ramai yang hanya dengar-dengar cerita Najib kalah dan sebagainya. Saya mau kongsi dengan kamu semua, ini fakta yang sahih dan benar daripada mahkamah terus. Saudara-saudara sekalian, pertama,
yang menyebabkan Najib kalah di mahkamah hari ini ialah apabila mahkamah tak nilai semakan seperti rayuan, kata Vernon Ong, Hakim Mahkamah Persekutuan. Hakim Mahkamah Persekutuan mengatakan, beliau berkata, panel hakim tidak akan menilai permohonan semakan Najib seperti rayuan, tetapi melihat isu lain, antaranya jika Najib dinafikan untuk mendapatkan perbicaraan yang adil. Itu isu yang pertama, saudara-saudara sekalian. Isu yang kedua yang menyebabkan Najib kalah di dalam penghakiman hari ini ialah hakim berkata terpulang pada mahkamah untuk membenarkan penangguhan. Itu yang kedua. Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong bagi pihak panel lima hakim berkata, bergantung kepada mahkamah untuk memutuskan sama ada untuk membenarkan penangguhan pendengaran rayuan atau tidak. Salah satu hujah dalam permohonan semakan Najib adalah panel hakim sebelum ini khilaf dalam tidak membenarkan permohonan penangguhan selama 3 hingga 4 bulan bagi rayuan kes SRC. Yang ketiga, saudara-saudara sekalian, ialah peguam Najib diberi peluang untuk berhujah. Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong berkata, hak Najib Razak untuk mendapat perbicaraan yang adil tidak dinafikan ketika pendengaran rayuan pada tahun lalu. Ong berkata peguam Najib ketika itu enggan membuat penghujahan lisan, walaupun dibenarkan berbuat demikian oleh Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat yang mempengerusikan panel hakim yang akhirnya menolak rayuan tersebut. Ong merujuk peguam Hisham Teh Pok Tek yang tidak membuat penghujahan lisan walaupun diminta berbuat demikian ketika pendengaran tahun lalu. Saudara-saudara sekalian, seterusnya ialah tidak ada kesilapan mahkamah atau tiada kesilapan mahkamah. Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong berkata, tiada kesilapan mahkamah ketika pendengaran rayuan Najib Razak dalam rasuah. Kes rasuah SRC Internasional berjumlah RM42 juta oleh panel hakim tahun lalu. Ketiga, terpulang pada mahkamah untuk membenarkan Hisham menarik diri. Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong bagi pihak panel lima hakim berkata, terpulang kepada Mahkamah Persekutuan sama ada untuk membenarkan peguam Najib menarik diri atau tidak daripada mewakilinya. Ong berkata, tiada merit dalam hujah yang mengatakan panel hakim ketika rayuan tersebut telah terkilaf apabila melarang Hisham Teh Pok Tek menarik diri daripada rayuan kes SRC Internasional tahun lalu. Seterusnya, sebab Najib kalah di mahkamah ialah Tengku Maimun telah membuat keputusan yang betul. Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong berkata, bagi pihak panel lima hakim berkata, Ketua Hakim Negara yaitu Tengku Maimun Tuan Mat membuat keputusan yang betul. Apabila tidak menarik diri daripada mendengar rayuan Najib tahun lalu. Dan yang paling menarik di dalam pendedahan sebab Najib ditolak rayuan semakannya ialah kerana Hakim Mahkamah Persekutuan Vernon Ong mengatakan bagi pihak panel lima hakim, beliau berkata Najib Razak adalah pengarang kepada nasib malang dirinya. Saudara-saudara sekalian, yang menarik adalah apabila ada peguam Najib telah diberikan peluang untuk berhujah. Saudara, yang menolak untuk berhujah bukanlah diarahkan oleh mahkamah, tetapi hakim peguam yang mewakili Najib pada ketika itu yaitu Hisham Teh Pok Tek telah pun menarik diri untuk penghujahan lisan kerana dengan alasan mereka tidak diberikan masa untuk penangguhan dan juga masa untuk bersedia. Satu lagi perkara yang kita nak kongsi kepada anda semua ialah apabila dalam penghakiman lima orang hakim ini, seorang daripada mereka telah membuat tentangan ataupun menentang keputusan.
Dan yang mengejutkan ialah beliau datang daripada Hakim Besar Sabah dan Sarawak iaitu Abdul Rahman Sebli yang membuat penghakiman menentang. Beliau berkata, Peguam Najib ketika itu iaitu Hisham Teh Pok Tek tidak bersedia untuk berhujah dalam rayuan kes SRC Internasional tahun lalu. Dia berkata, ini kerana panel hakim ketika itu tidak membenarkan permohonan untuk menangguhkan pendengaran. Pemohon iaitu Najib tidak sepatutnya membayar harga atas kesilapan Peguam, katanya. Pada pendapat saya, yang silap sebenarnya ini ialah seperti yang dikatakan oleh penganalisis politik dan pengamal undang-undang yang lain. Mereka berpendapat, dan saya pun setuju dengan pendapat itu, bahwa tindakan Najib menukar Peguam pada saat-saat akhir itulah yang menyebabkan kesilapan besar dalam dalam proses Najib. Jadi kesilapan ini sebenarnya apabila mereka menukar Peguam. Selain itu, apabila Abdul Rahman mengatakan Peguam Najib tidak bersedia untuk mengendalikan 30,000 dokumen, ini juga adalah disebabkan oleh perubahan Peguam pada saat-saat akhir. Sehingga ada pemerhati politik dan ada pengamal undang-undang mengatakan mungkin Najib sebenarnya bermain masa kecederaan. Cuba melengah-lengahkan, cuba memanjang-manjangkan pembicaraan supaya perkara itu dapat dimenangi oleh mereka. Jadi itulah dia, saya telah kongsikan kepada anda beberapa sebab ataupun semua sebab mengapa Najib kalah teruk dalam perbicaraan kali ini. Ini adalah perlawanan Najib yang seterusnya. Kalau dulu Najib kalah 5-0, kali ini Najib kalah lagi 4-1. Saudara tolong share video ini supaya semua orang tahu. Rupa-rupanya inilah sebab Najib kalah di mahkamah. Pertama, tiada kesilapan di mahkamah. Kedua, Peguam Najib telah diberikan masa dan peluang untuk berhujah dan terpulang pada mahkamah untuk membenarkan penangguhan. Mahkamah tidak menilai semakan seperti rayuan. Kita jumpa lagi, Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Bye-bye.